Berikut ini berita pemindahan Liga Super Malaysia untuk musim 2024. Bekas pemain pasukan Uruguay yaitu Nicolas Lodeiro dikabarkan akan menyertai Johor Darul Tajim untuk musim 2024. Dennis Hamad dikabarkan akan menyertai Selangor FC untuk musim 2024. Ahyar Rashid dikabarkan akan menyertai Terengganu FC untuk musim 2024. Oscar Arribas dikabarkan akan menyertai Kedah Darul Aman untuk musim 2024. Esteban Solari dikabarkan akan menyertai Kuala Lumpur City untuk musim 2024. Victor Cordozo dikabarkan akan menyertai Sri Pahang FC untuk musim 2024. Sadil Ramdhani dikabarkan akan menyertai Terengganu FC untuk kompetisi 2024. Leandro Pelaques dikabarkan akan menyeberang ke tim Liga Thailand. Rodney Kelvin sah menjadi pemain baru Kuching City FC. Corbin Ong dikabarkan akan menyertai Kuala Lumpur City untuk musim 2024.